10 cara dan petua hilangkan batuk dan sakit tekak. Apa yang menyebabkan sakit tekak dan batuk? Sakit bekak dan batuk adalah refleks yang membantu membersihkan saluran pernafasan anda. Saraf di saluran pernafasan menjadi terangsang oleh alergen, keadaan perubatan, permakanan ubat-ubatan, dan perengsa lain. Semua ni boleh menyebabkan pengusiran udara yang kuat dari paru-paru. Walaupun kebanyakan batuk adalah berkaitan dengan virus, terdapat juga beberapa jenis batuk lain yang perlu kita berikan perhatian. Mereka boleh menjadi tanda amaran bahawa anda mempunyai kesihatan yang terjejas seperti asma, pedih ulu hati atau bahkan kanser. Jenis batuk. 1. Batuk akut apabila ia berlaku kurang dari 3 minggu. 2. Batuk kronik apabila ia berterusan selama lebih dari 8 minggu. 3. Batuk subakut berterusan antara 3 dan 8 minggu. 4. Batuk produktif jika anda batuk dahak. 5. Batuk kering jika tidak ada pengusiran dahak. 6. Batuk malam berlaku hanya pada waktu malam. Petua hilangkan batuk dan sakit tekak. Selepas mengetahui jenis-jenis batuk yang ada, perlulah kita lawan dengannya untuk kembali kepada keadaan yang sihat. Di sini saya berkongsi dengan anda 10 petua yang boleh membantu anda hilangkan batuk dan sakit tekak bagi semua orang dewasa, kanak-kanak, dan bayi. 1. Mandi dengan air yang panas. Mandi panas dapat membantu batuk dengan melembutkan rembesan di hidung. Sesetengah doktor berkata strategi berwak ini dapat membantu mengurangkan batuk, selesema, dan juga alergi. Ia amat membantu juga bagi bayi yang batuk. Mandi dengan air panas yang boleh diterima oleh bayi akan kurangkan kesusahan yang bayi mengalami dengan batuk mereka. Humidifier juga boleh membantu. Humidifier adalah peranti yang meningkatkan kelembapan dalam bilik tunggal atau seluruh bangunan. Di dalam rumah yang kering, rembesan hidung boleh menjadi kering dan tidak selesa. Meletakkan kelembapan di udara boleh membantu kurangkan batuk anda. 2. Minum air yang banyak. Pastikan badan selalu dalam keadaan terhidrat membantu mengurangkan lendir yang berlebihan dan mengurangkan refleks batuk anda. Minum air yang cukup juga membantu mengekalkan membran mukus lembab. Ini amat berguna pada cuaca yang panas apabila rumah sangat panas dan kering. 3. Pakai minyak pati, essential oil. Anda boleh titik beberapa titisan minyak kayu putih atau minyak pokok teh dengan menggosok minyak pati pilihan anda di leher dan sinus anda. Anda juga boleh menitik 1 atau 2 titisan di dada. Ulangi 2 kali sehari, terutama sebelum tidur. Minyak pati dapat melegahkan tekak dan anda akan berasa selesa dengannya. Ia juga amat sesuai untuk dipakai pada badan bayi jika bayi anda juga mengalami batuk. 4. Cengkir bawang putih. Rebus bawang putih dalam susu dan minum. Minum segelas susu ini setiap malam selama 2-3 hari dan anda pasti akan melihat perbezaannya. Bawang putih mempunyai ciri-ciri antibakteria yang kuat dan ia dapat menghilangkan kesakitan di mana anda boleh mengucapkan selamat tinggal kepada batuk anda dengan mudah. 5. Halia, peppermint, dan madu. Anda boleh mengambil 3 sudu besar halia yang dicincang, 1 sudu kecil peppermint kering, 1 cawan madu, 4 cawan air. Campurkan semua ni dan minum. Boleh anda minum ubat herba ini sekali dalam setiap 3 atau 4 jam. Halia mempunyai sifat antibiotik yang kuat. Jika diambil dengan madu, ia berfungsi sebagai ubat penghilang rasa sakit semula jadi dan pernafasan batuk pada bila-bila masa sepanjang hari. Peppermint membantu halia dalam menghapuskan jangkitan kerana ia merupakan agen antimikrobial. Ia juga melegakan saluran sinus dan sensasi gatal di kerongkong anda.
6. Menggunakan bantal panas. Gunakan bantal dan masukkan kacang merah di dalamnya. Panaskan dengan microwave selama 3 minit dan letak di bawah leher anda semasa tidur. Sebagai alternatif, anda boleh menggunakan bantal haba elektrik dan menyesuaikan diri dengan haba yang anda selesa dan tidur dengannya. Haba yang dibekalkan dari bantal haba akan mengawal sistem imun anda dan akan membuat anda pulih dari batuk dengan cepat. Bayi juga boleh dirawat seperti demikian. Cuma anda kena pastikan bantal yang dipakai tidak terlalu panas yang mungkin mencederakan kulit bayi. 7. Kunyit. Kunyit adalah ubat yang telah digunakan untuk merawat pelbagai masalah kesihatan. Batuk dan sakit tekak adalah salah satu penyakit yang biasa orang pakai kunyit untuk jadi herba rawatan semula jadi. Kunyit mempunyai sifat-sifat untuk membersihkan lendir dan mengeluarkan penyumbatan pada tekak kita. Ia merupakan ubat penawar yang paling tua yang digunakan untuk hilangkan batuk dan sakit tekak yang dahsyat. 8. Minum teh chamomile. Chamomile dikenali dengan sifat pemulihannya. Teh chamomile sangat berharga untuk mengurangkan kekambuhan batuk. Minum chamomile sebelum tidur adalah sangat membantu dan amat dicadangkan untuk minum dengannya jika batuk tidak memberi sebarang peluang untuk anda rehat pada waktu tidur. Chamomile membolehkan anda masuk tidur dan ia sangat diperlukan apabila anda mendapat sakit batuk yang teruk. 9. Campuran badam. Beberapa tradisi purba percaya badam membantu melegakan masalah bronkial, termasuk batuk. Mereka mengesyorkan campuran beberapa sudu kacang almond yang halus dengan secawan jus oren dan menghirup sebagai rawatan batuk semula jadi. Makan badam setiap hari juga boleh mengurangkan kolesterol anda. 10. Pergi jumpa doktor. Jika batuk dan sakit tekak anda tidak sembuh dalam masa yang panjang, terutamanya untuk bayi, baiklah pergi jumpa doktor dan dapatkan ubat yang diperuntukkan oleh doktor. Makan ubat dengan mengikuti arahan yang diberikan oleh doktor untuk hilangkan batuk anda.